dia adalah yang wajib. Manakala mandi yang sunat adalah yang pertama, disebut dalam fikihnya, membasuh kedua-dua belah tangan di luar bekas air, kemudian membasuh kemaluan dan kotor-kotoran di badan dengan tangan kiri. Seterusnya mengesat tangan tersebut dengan sesuatu yang bersih. Jadi cara pertama untuk yang sunat, masukkan air sebanyak di luar bekas, basuh dulu tangan kedua-dua belah tangannya di luar bekas, kemudian basuh kemaluan dan kotoran di badan jika itu dengan tangan kiri. Mana-mana berkaitan dengan kotoran, jika nak masuk kotoran sama ada di badan ataupun di bukan badan, sunatnya guna tangan kiri. Sunat guna tangan kiri. Kami itu kan bidal Ustaz. Tapi basuh kita pun tempat najis ya tetap guna tangan kiri. Tidak guna tangan kiri dia tempatnya. Okey, Nabi SAW menyebut qalat Maimunah ولعب النبي صلى الله عليه وسلم ماء للغسل فغسل يديه مرتين أو ثلاثة ثم أفرغ على شماله فغسل مذاكره ثم مسح يده بالأرض. Apa yang mengatakan aku meletakkan air untuk Nabi SAW mandi, kemudian baginda membasuh kedua belah tangannya 3 kali. Perawi itu si pasti sama ada 2 atau 3 kali. Kemudian membasuh kemaluan dan sekitarnya dengan tangan kiri, dan setelah itu baginda mengesat kedua-dua belah tangannya ke tanah. Maksudnya hilangkan kotorannya. Kedua, berwudu dengan sempurna, namun membasuh kaki tidak mengapa dikemudiankan selepas selesai hadis. Maksudnya bila kita di atas, kita basuh tangan, basuh kemaluan, basuh kotoran, basuh kotoran, jangan mandi macam biasa pun boleh. Mandi macam biasa ya pun boleh. Okey? Buka shower mandi, basuh dulu kotoran apa dulu kepintahan. Pakai sabun boleh, pakai sabun untuk menghilangkan kotoran. Kemudian tadi bersih semua ya, baru kita ambil wudu. Ambil wudu dalam mandi ya, dalam mandi atas ya. Kaki ya, kemudian kan. Tidak mengapa untuk dikemudiankan. Janji wudu kita sebatal. Tapi kita yang berpegang dalam mazhab Syafi'i itu mustahil disebatal. Sebab bila kita nak mengatakan air ke seluruh badan lepas ya, lepas wudu setengah tadi, kita akan megang kemaluan kita sebab nak mengatakan bahagiannya. Maka bila dalam mazhab Syafi'i pegang kemaluannya yang akan jadi batal, yang akan membatalkan wudu kita. Maka kena wudu lagi sekali. Kena wudu lagi sekali. Baik. Yang ketiga, menyelati rambut dengan air, kemudian membasuh kepala sebanyak 3 kali. Setelah rambut yang tebal ya, kata akan air kan, bukan rambutnya. Kemudian basuh kepala sebanyak 3 kali. Bagi yang laki rambut pendek ya, basuh dari atas kepala supaya kita sempat sikit rambutnya, supaya ya, perempuan kita yang akan pegang rambut itu supaya rambutnya basah. Nabi ya hadis daripada hati radhiyallahu anhu kata apa tadi? Mun rambut salah satu sebelum selesai rambut ya si dibasuh, si basah masa di atas ya, Allah akan melakukan sesuatu kepada rambut tadi dengan api akan dengan sesaatnya. Supaya disunatkan untuk menyelati rambut tersebut. Disunat rambut tersebut. Rambut yang botak supaya ada rambut sih ini kan yang cari rambut ini, rambut tidak ada, rambut halus sih ada, masih banyak lah. Ada pendengar waktu ceramah itu tentang kalau mandi wajib tu, dia kata majoriti kita ni memang tak betul. Sebabnya Nabi baru ambil wuduk tu baru dia mandi wajib. Betul ya. Kita pun dengar dia kita jadi confused. Sebab tu dalam fiqh manhaj ini, fiqh mazhab Syafi'i sendiri ni, fiqh manhaj Kita rajin dengar memang ada. Dalam fiqh mazhab Syafi'i ini, mandi yang hanya untuk mewajibkan diri itu
Yang wajib untuk mandi itu hadas terangkat dua cara. Satu niat, satu lagi saya ratakan seluruh badan. Manakala bab sunat pula barulah timbulnya wuduk sebelum mandi. Barulah timbul sebelum mandi. Ada dalam kita mendadak lagi, ada lagi yang best. Ada lagi yang best mendalam apa namanya bab mandi itu. Contoh malam kita bersama. Kita tak mandi dulu, mandi dulu. Maka kita basuh sebahagian, kemaduan. Tapi kalau diniatkan kita mengangkat atas selesai terus, basuh sebahagian. Contoh, malam tu basuh dekat kemaduan dan ke bawah dulu. Esok hari mandi, bawah dan basuh atas saja. Sebahagian berdapat. Contoh basuh tangan saja. Tangan kita sudah dibasuh dah, sudah tidak basuh. Sudah terangkat atas kalangan. Yang lain dekat anggota badan yang lain bau yang boleh basuh. Sebagian kita agak di dalam. Contoh dalam kita baca kitab apa namanya Syarah Al-Muhadzab Al-Majmu' Syarah Muhadzab Imam Nawawi. Di sini lagi banyak pandangan yang kita boleh dengar. Mesti kami tapi kita boleh tahu. Dari contoh macam pandangan apa namanya kita dilarang untuk kemih dalam air yang untuk pelaku salat pasti kita dilarang untuk kemih dalam air haram benar. Tapi pun kita ikut kasih kemih kasih ketuang dalam dia si haram ada itu pendapat ya. Kita tengok fikir sebab mun kita kata kebanyakan kita tu si betul si sah mandi ya maksudnya banyak orang semayang. Ada banyak semayang sedangkan dalam mazhab Syafi'i sendiri tersebut mudah niat tadi kemudian dah dilaksanakan seluruh badan dengan air mutlak ya sahlah. Tapi kalau yang macam tadi jadi macam tadi darah kalau sesuatu niat itu sama niat sama niatnya untuk sama cuma ada sesal belum berangkat lagi sebab untuk suami ada ni sunat ada bukan untuk melepaskan kita beribadah. Niatnya sama. Saya dulu sebab ada sebesar belum lagi. Tapi dia awal dari yang lupa bukan lupa ke atas. Dia lupa ke atas untuk membersihkan. Macam kita puasa sampan tu puasa apa? Puasa sunat. Tapi yang wajib itu belum ni ya. Maksudnya macam tu pula. Maksudnya yang wudu awal itu bukan untuk mengangkat atas. Walaupun dia hanya untuk additional untuk ambil pahala sunat dan buat begitu. Kita tak boleh nak dalam beribadat ni kita tak boleh nak gunakan logik akal kan. Kalau kita guna logik akal kata apa di Nabi, kalau logik akal lah diletak dalam agama, nescaya kita pasukan kaki kita ni kufu, kan kufu saya pernah silangkan pakai sokino. Yang lebih hafal basuh ke bawah kalau logik. Tapi dalam badan yang basuhnya di atas bukan ke bawah. Nah, sebab tu dalam bab wudu dan dalam bab mandi tadi yang wudu yang pertama itu kan pakai atas kecil. Tapi untuk sunat dapat pahala sunat dalam bab mandi tadi. Kita masih tak ada sayang pahala besar belum lengkap. Atas kecil kita masih bukan atas besar. Tapi atas sebab sunat bila kita ambil wudu awal tu sunatnya yang masuk ke dulu. Maksudnya dah selesai habis dah pakai kaki tu scroll dulu, ambil air mandi dulu, gakkan seluruh badan dulu, kemudian tutup tangannya masuk kaki, baru dulu jadi angkat atas kecil, atas besar angkat atas kecil atas kaki, itu dia. Tapi kalau nak ambil yang wajib saja tu angkat atas besar dan baru dulu. Mandi dan patahkan badan. Patahkan keseluruhan badan. Patahkan seluruh badan. Itu settle dia. Ada pun yang ambil itu tadi.
itu ambil ahli sunat dalam tempat mandi. Oke? Boleh? Bahasa dah? Belum. Belum Baik, sikit. Dan ketiga, menyertai rambut. Keempat, mengiris bahagian badan sebelah kanan diikuti sebelah kiri. Kalau kita nak mandi, kena dapat pahala sunat, basuh sebelah kanan. Kanan dulu. Bukan basuh atas dulu, basuh sebelah kanan dulu. Shower kan. Tak, kalau yang ambil kayu, ambil yang sebelah kanan. Tapi tak payah lah kita letak tanda sebelah itu. Tak payah lah. Agak-agak dalam apa nama kita punya yakin kita dulu yang kita nampak tu memang benar sebelah ni. Kalau dia terkena sikit sebelah siang, apa tak jadi masalah tu. Okey. Baik. Kemudian basuh sebelah kiri sampai ke lipat. Okey. Baik, sunat. Semua sunat yang disebut berdasarkan hadis daripada Aisyah. Aisyah berkata bahawa Nabi SAW bila mandi janabah, baginda memulakan dan membasuh kedua belah kanannya. Dan dalam riwayat Muslim lain mengatakan tangan kanan baginda dilus tangan kiri, lalu baginda membasuh kemaluannya. Yang tadi. Kemudian wudu. Kemudian lepas wudu, apa namanya? Belum sampai kaki lagi, belum habis wudu. Maksudnya wudu belum habis. Belum sempurna. Nanti belum basuh. Nabi basuhkan segala Ratakan air ke seluruh badan. basuh badan dari badan udah apa namanya sebagai dalam mazhab sama selain daripada ini udah kemajuan tak ada dulu sebahagian ini menggambarkan perkara tersebut oke. Kemudian dah habis mandi barulah basuh kaki sebelah kanan, basuh kaki sebelah kiri, settle atas kecil, atas besar berangkat, atas kecil berangkat. Maka begitu semayang. Itu sunatlah. Okey. Kalau tak sunat kena ambil ini lagi. Kalau tak ambil dengan cara sunat ni kena ambil berikut yang lain. Baik. Ada hadis kemudian yang kelima, menggosok badan dengan dan berturut-turut serta antara basuhan anggotanya sebagai jalan keluar daripada pegangan mazhab Maliki yang mewajibkan basuhan anggota secara demikian. Gosok badan dan berturut-turut antara basuhan anggota. Maksudnya sekaligus basuh terus. Okey, basuh terus. Di dalam mazhab Malik tadi membasuh basuh sebahagian ya, kemudian dibersih lagi sebahagian lagi sambung lagi basuh. Ya, dalam mazhab Malik membolehkan perkara tersebut. Jika dalam untuk keluar daripada mazhab keluar daripada khilaf kita basuh dan terus habis. Nanti habis senang kita nanti habis. Okey, baik. Kemudian keenam, menyempurnakan basuhan pada lipatan anggota badan seperti telinga, seperti bibir kebun, bagian bibir yang bahkan kita tengah. Okey. Kemudian ketiak dan di dalam lubang pisar. Perbuatan ini diwali sekiranya kuat sangkaan bahwa air tidak akan sampai ke tempat tersebut melainkan dengan cara demikian. Bagi kita rasa kita yakin mustahil air sampai ke telinga ya. Sunat. Tapi pun kita rasa macam mustahil air nak sampai ke dalam kita di lubang sikit itu rasanya mungkin tinggi. Mungkin kita lalu tekan pun sebab kita rasa kita rasa basah. Kita seolah-olah mesti pasti air masuk ke sini. Maka dalam bab tersebut yang jadi wajib. Itu jadi wajib memasukkan air itu menjadi sebagai bahagian-bahagian yang dipakai. Okey? Baik, insyaallah kita akan sambung di depan. Aku qouli hadza astaghfirullah wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.